Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua yang sedang menonton. Terima kasih kerana korang dah pun klik dekat video kali ini. Dan tanpa melengahkan masa lagi, kita intro dulu. Don't forget to subscribe, like, share, and welcome to... Okay guys, seperti yang korang tengok dalam tajuk video kali ini adalah berkaitan dengan anak patung. Tapi kali ini saya tak nak ceritakan berkaitan dengan anak-anak patung yang seram seperti Annabelle dan lain-lain. Tapi video kali ini adalah berkaitan dengan pengalaman saya sendiri. Boleh dikatakan agak pelik lah berkaitan dengan anak patung ni. So, ceritanya bermula macam ni. Ketika itu saya masih lagi dekat bangku sekolah, which is saya tingkatan 4 atau tingkatan 5 macam tu lah. Dan permulaan kepada cerita ini adalah ada kawan mak saya ni, dia nak berpindah rumah, which is selalunya dia memang akan bagi barang-barang dia dekat kami. Dia ada bagi banyak sangat barang-barang seperti almari dan sebagainya. Jadi apabila saya balik sahaja daripada sekolah, barang-barang tu dah memang ada dekat rumah saya lah. Orang dah hantarkan dekat rumah saya. And then saya pun dengan mak saya adalah kemas-kemas sikit. Yang mana yang boleh-boleh kemas tu kami kemaskan, untuk kami pilihlah barang mana yang kami nak guna. Ada barang yang kami tak nak guna ataupun kami buang, which is banyak je barang-barang yang dia bagi tu. Dia bagi banyak sangat barang-barang, periuk nasi, tilam katil, almari dan juga rak kasut. And then rak kasut itulah permulaannya cerita ini. Okay guys, jadi rak kasut tersebut merupakan satu rak kasut yang ada 3 tingkat. Tingkat pertama, tingkat kedua dan tingkat ketiga. Bila saya buka saja pintu rak kasut tu, saya nampak ada banyaklah barang-barang lain yang disimpan dekat dalam kotak dalam almari tu, which is saya buka lah. Dia macam letak dekat satu kotak kasut lah. Saya pun buka lah kotak kasut tu, ada macam barang-barang which is seolah-olah macam barang budak-budak punya barang-barang lah. And then saya tarik satu persatu, and then dekat tingkat paling bawah rak kasut tu ada satu macam kotak yang diperbuat daripada besi. Okay, then bila saya buka saja kotak kasut tu, saya nampak ada satu anak patung. Dia memang macam anak patung baby, macam yang korang boleh tengok kat gambar dekat sebelah ni, which is anak patung macam ni. Dan mari saya describe macam mana keadaan anak patung tu waktu saya jumpa, which is rambut anak patung tu dia warna-warni tau. Macam korang boleh tengok kat gambar sebelah ni. Ini bukan anak patung tu lah, saya jumpa kat Google, which is rambut dia tu warna-warni. Dan dia bukanlah anak patung yang kurus tau. Dia anak patung yang gemuk. Dia macam perut dia macam bonjol atau boroi ke depan. And then tangan dia bulat, kaki dia bulat. Tapi apa yang lagi nampak seram, which is anak patung tu tak pakai baju, tak pakai apa-apa lah. Dan yang menambahkan lagi pelik itu adalah apabila anak patung tu ada banyak kesan conteng dekat muka dengan badan dia tu, which is dekat muka dia ada conteng, dekat badan dia pun ada conteng-conteng. Bila saya nampak benda tu, saya just macam ignore, saya letak balik dalam kotak tu, saya masukkan balik dalam almari tu. But bila saya fikirkan balik, saya rasa macam tak sedap hati lah, which is macam macam ada something lah. Sebab time saya pegang anak patung tu pun memang saya rasa meremang, yang betul-betul meremang. Lama setelah tu, selepas saya rasa macam sangat-sangat tak sedap hati, saya buka balik almari tu, ambil anak patung tu dan bawa keluar. Which is bawa keluar tu, saya dapat idea untuk bakar anak patung tu. Saya letakkan anak patung tu dekat bawah, saya letakkan sabut kelapa dekat atas, and then saya bakar kawasan tu. So that tak apalah, saya macam okay, dah bakar, so relax. Saya masuk dalam rumah. So just chill je. Dan saya pergi check anak patung tu, tempat saya bakar anak patung tu. You know guys, anak patung tu tak terbakar. Anak patung tu tak terbakar langsung tak terbakar. Yang terbakar hanyalah sabut-sabut kelapa tu sahaja. Anak patung yang ada dekat bawah tu langsung tak terusik guys. Langsung tak terusik. Hatta rambut dia pun tak ada satu pun yang terbakar. Saya waktu tu memang fully, semua dah meremang. Saya macam takut gila lah kan. Saya try kali kedua. Kali kedua ni saya letak juga sabut dan saya letak juga minyak diesel dekat situ supaya dia bakar. Bestnya waktu saya bakar tu, ibu bapa saya tak ada dekat rumah, which is saya seorang saja yang ada dekat situ. Gila-gila lagi lah, seram kan. And then bila saya bakar kali kedua tu, saya masuk dalam rumah. Saya dah macam tak sedap hati. Saya selalu pergi tengok kan. Saya pergi tengok tempat yang saya bakar tu, which is api masih lagi marak. Saya kuis lah sebab saya letak anak patung tu di bawah sabut tu, which is dia macam anak patung tu dia tertutup dengan sabut. Saya kuis sabut tu, masih lagi tak terbakar guys. Masih lagi tak terbakar. Wow, saya rasa macam sangat-sangat pelik waktu tu. Saya dah betul-betul meremang dah. End up, so saya padamkan balik api tu, tinggal anak patung tu dekat luar. And then saya masuk dalam rumah, saya terus ambil buku Yasin, saya baca Yasin, saya letak air, saya buat macam air Yasin kan, untuk kita try cara yang ketiga ni. And then selepas habis saja baca Yasin dan air Yasin tu saya bawa dan tuang,
sambil-sambil tu saya memang bacalah doa-doa dan sebagainya. Saya tuang dekat kawasan anak patung dengan bahan-bahan yang kita nak bakar tu, and then saya bakar. Dan alhamdulillah guys, akhirnya terbakar habis anak patung tu. Hanya tinggal tangan dia saja, tangan kecil dia dalam satu saja yang tak terbakar. Tapi keseluruhan badan dia habis terbakar. Saya memang alhamdulillah waktu tu terbakar juga akhirnya. Selepas saya buat air yasin tu, saya tuang tadi kan. Selepas tu saya macam kumpulkan balik abu-abu dia tu, saya bakar lagi. Sampailah semuanya habis terbakar. Dan alhamdulillah cerita tu memang wow. Tapi bagi saya memang sangat-sangat pelik lah. Kenapa 2 kali dah bakar, memang saya nampak api tu, cuma dia tak terbakar. Dia ada lagi kat bawah tu. Dan nasib baiklah kali ketiga tu dia dah habis terbakar kan. And then abu tu je saya tanam kot, tak silap. Saya tak ingat dah saya buat apa. Tapi yelah, cerita tu dah habis di situ. Jadi apa pesanan yang saya boleh bagi dekat ibu bapa ni, kalau nak beli anak patung dekat budak-budak ataupun anak-anak kita, please lah beli anak patung yang macam comel-comel, yang macam teddy bear, patung kucing, ataupun patung-patung yang comel lah, yang patung-patung selain daripada patung-patung manusia, which is yang cukup sifat, ada telinga, ada mata semua tu. Tolong elakkan lah, sebab kita tak tahu kan benda-benda tu boleh berdamping dengan perkara-perkara seperti ni. Jadi kita tak nak lah benda-benda pelik yang berlaku dekat dalam rumah kita tu adalah disebabkan oleh, yalah, benda tu berdamping dengan kita punya barang mainan anak-anak kita sendiri, okay? Which is dan saya sendiri pun sebenarnya tak suka anak patung yang memang nampak macam ni atau macam ni. Memang saya tak suka lah, sangat-sangat saya tak suka. Dia rasa macam satu perasaan yang creepy tau. Lagi-lagi ada anak patung yang memang boleh keluarkan bunyi macam nak susu macam tu. Lagilah seram tu. Ataupun yang mata dia boleh berkelip, mata dia boleh bergerak. Please lah no, please no lah. A big no lah untuk korang beli anak-anak patung macam tu dan bagi dekat anak-anak korang main. A big no. Okay guys, jadi itu saja cerita kita dalam video kali ni. Jadi ingatlah apa yang saya cakap tadi tu. Right, kalau korang pernah rasai ataupun berdepan dengan pengalaman pelik bersama anak patung ni, korang boleh je tinggalkan cerita korang dekat ruangan komen. Ataupun lah korang nak ceritakan kisah seram korang ataupun kisah kelakar, anything pasal korang, saya boleh sharekan dalam YouTube channel saya ni. Jadi terima kasih kerana dah pun menonton sampai habis video ni. See you in the next video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.